我被老马给咬了。主人是鬼啊！我隔壁主人是鬼啊！我也不爱这个呀！不弄你这个呀！不弄你这个呀！Oh, baby. Buh. Ah, ta-ta-ta. Buh. Ah. Ki-up pa mo. Manya later. Mag-manya na sad ka unya. Aku orang mending tabunan. Tidak. Mana? Terigu. Untuk terigu. Aduh tu tu. Aduh jujur. Kamu naik dia betul tak? Aduh jujur. Kamu apa tu? Ubanah. Apa sih nak makan tahu? Zuya si kuya. Kopi juga sih kau ya. Wei, apa sih kau ya? Berlengan sih kau ya. Berlengan sih kau ya. Di mana? Hah? Musuh kau bagian? Eh kau? Di mana? Oh, ini maglasa. Ah, balik lah. Besar api tayo. Hampir tayo. Hampir tayo. Please.